Zaman sekarang ni, jangankan nak bawa kenderaan mewah, nak bawa lori buah pun dah tak selamat. Inilah yang berlaku di dalam video ini, apabila sebuah lori disamun secara berkumpulan oleh monyet. Kejadian yang dirakam di Negeri Sembilan itu, dikatakan berlaku ketika lori tersebut sedang berhenti menunggu lampu isyarat. Peluang tersebut digunakan sebaiknya oleh monyet untuk melarikan buah. Nah,